Kutipan zakat harta di Pahang meningkat. Lintas langsung dari Pahang petang ini bersama Fatina Suhar Rashid. Terima kasih Zahira. RM100 juta itu jumlah kutipan zakat harta terkumpul di Pahang setakat 25 Ogos. Ia meningkat 5.7% berbanding RM94.6 juta dalam tempoh sama tahun lalu. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Ugama Islam dan Adat Resah Melayu Pahang Muib, Dato' Ahmad Hairi Hussein berkata, badan korporat yang beribu pejabat di Kuala Lumpur tetapi mempunyai perniagaan di Pahang antara penyumbang terbesar. Selain bayaran bantuan daripada badan korporat, zakat mempunyai potongan gaji melalui potongan gaji telah menyumbangkan sebanyak RM77.4 juta per tahun 2023 dengan pembayar seramai 64,533 orang. Sementara itu, guru dan kakitangan sekolah menjadi penyumbang terbesar bagi sektor potongan gaji untuk membayar zakat. Menyantuni masyarakat orang asli merupakan salah satu pengisian utama aktiviti tahunan Pahang FM. Selain mengeratkan silaturahim, ia bertujuan menyampaikan dasar kerajaan menerusi konsep Turun Padang. Menurut Timbalan Pengarah Penyiaran Pahang, Muhammad Khairul Nizam Abdul Salam, kejayaan penganjuran jelajah aspirasi Malaysia di Pusti Tum Lipis baru-baru ini menjadi pencetus untuk merancana program serupa di pelosok perkampungan orang asli. Kita akan memilih salah satu kampung yang sesuai untuk kita bawa bersama dengan rakan kolaborasi kita daripada Jakua, daripada syarikat-syarikat swasta untuk kita masuk memberi sedikit perkhidmatan kepada penduduk-penduduk ataupun masyarakat orang asli lah. Siri Jelajah mendapat sokongan Jabatan Kemajuan Orang Asli, Jabatan Pendidikan dan Jabatan Pelilitan serta pihak swasta. Pelbagai aktiviti menarik dianjur termasuk persembahan pentomim pelajar Sekolah Kebangsaan Titum, Perbarisan Kemerdekaan, Program Pendidikan Kebersihan Bersama Petron, temubual bicara di Radio Pahang FM, pameran agensi kerajaan, ceramah motivasi dan demo masakan masyarakat orang asli. Pihak-pihak luar, orang luar yang berada di kawasan bandar yang mungkin jauh daripada pedalaman akan lebih mengenali di mana itu Pos Titum. Kadang-kadang orang Lipis sendiri pun tak kenal Pos Titum. Bila sebut Pos Titum, kat mana Titum? Jadi saya rasa bila ada bersama dengan RTM macam ni, berita ini disebarkan, insya-Allah ya, orang makin mengenali Pos Titum. Paparan itu mengakhiri lintas langsung dari Pahang, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Assalamualaikum. Baik, terima kasih Fatin.